Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Terengganu akan menguatkuasakan sistem skim penstabilan harga minyak masak bersubsidi COSS bermula Januari tahun hadapan bagi mengatasi ketirisan minyak masak paket di negeri ini. Pengarahnya Saharudin Mohd Kia berkata, menerusi sistem berkenaan, semua syarikat pembungkusan minyak masak paket perlu mendaftarkan semua rantaian edaran mereka dalam sistem berkenaan. Beliau berkata, semua rekod edaran akan dimasukkan dalam sistem berkenaan sekaligus boleh mengelak berlaku ketirisan yang menyebabkan bekalan minyak masak berkenaan tidak mencukupi untuk keperluan pengguna. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian kilang pembungkusan minyak masak paket Bunian Oil Industry di Kampung Binjai Station di Dungun pada Sabtu. Katanya menerusi sistem itu juga, kilang berkenaan dapat membantu peruncit untuk mendapatkan lesen bagi membolehkan mereka memperoleh bekalan yang diperlukan sekaligus tiada lagi berlaku minyak paket dijual dengan harga lebih mahal di kawasan pedalaman atau kampung. Saharudin berkata, Terengganu kini memiliki 14 syarikat pembungkusan minyak paket bersubsidi dengan pengeluaran keseluruhan sebanyak 1.807 juta kilogram sebulan. Dengan jumlah itu, katanya, setiap kilang akan mengeluarkan sebanyak 150,000 kg minyak sebulan dan ia mencukupi untuk keperluan 1.15 juta isi rumah di negeri ini jika tiada berlaku ketirisan ketika proses jual beli atau edaran.